Assalamualaikum guys, hasil grup 4 Hairil Shah Akhil Zulkman Aiman Nabila. Jom kita lihat. Pada akhir PDPC, murid dapat menerangkan isu sosio-saintifik dalam sektor pengangkutan, mewajarkan aplikasi teknologi hijau dalam menangani sosio-saintifik dalam sektor pengangkutan. Sektor pengangkutan ialah sektor pengangkutan merupakan antara sektor utama dalam teknologi hijau. Kedua ialah sektor ini merupakan antara penyumbang terbesar kepada pencemaran udara. Asap kenderaan yang dikeluarkan mengandungi gas-gas seperti karbon dioksida dan karbon monoksida. Kedua-dua gas ini merupakan gas fosil. Dan ketiga, kehadiran gas-gas ini dalam udara menyebabkan besar rumah hijau yang menyumbang kepada perubahan iklim yang mendadak. Petrol dan diesel. 95 kenderaan bermotor yang digunakan pada hari ini menggunakan petrol dan diesel. Petrol dan diesel diperoleh daripada petroleum. Kira-kira 60% petroleum di dunia digunakan dalam sektor pengangkutan. Oleh itu, petroleum yang merupakan sumber tenaga tidak boleh dibalui akan habis digunakan. Gas-gas berbahaya yang dikeluarkan bersama asap kenderaan juga boleh menyebabkan berlakunya hujan asid. Hujan asid yang berlaku boleh mengusnahkan tumbuhan, mengakis binaan seperti konkrit, besi dan juga ketayakan tayar kenderaan. Aplikasi teknologi hijau menangani sosio-saintifik pengangkutan hijau. Pengangkutan hijau ialah sebarang bentuk pengangkutan mesra alam yang membebaskan gas rumah hijau pada kadar yang amat minimum atau tidak membebaskan gas rumah hijau seperti kenderaan yang menggunakan sumber tenaga bahari. Kedua, antara bentuk pengangkutan hijau ialah berjalan kaki, berbasikal dan menggunakan kenderaan hijau. Kereta hibrid adalah salah satu contoh kenderaan hijau. Mengikut jata piramid, mod pengangkutan hijau yang disarankan adalah pejalan kaki paling relevan dan kenderaan individu pula perlu dikurangkan. Diikuti basikal, pengangkutan awam, kenderaan perkhidmatan atau pengangkutan barang, teksi, kenderaan berkumpulan dan kenderaan individu. Aplikasi teknologi hijau dalam menangani isu sosio-saintifik penciptaan kenderaan gas asli NGV ialah kenderaan gas asli menggunakan sama ada gas asli cecair LNG, liquefied natural gas atau gas asli mampat CNG, compressed natural gas. Aplikasi teknologi hijau dalam mengenai isu sosio-saintifik penggunaan bahan api bio sebagai pengganti petroleum. Bahan api bio telah mula digunakan di Malaysia. Bahan api bio ini merupakan sumber alternatif yang merujuk kepada mesti ester asid lemak yang dihasilkan daripada minyak, sayuran serta lemak haiwan. Ternyata sumber tenaga ini merupakan sumber boleh baru dan masa alam. Negeri Melaka telah komited dalam mengaplikasikan teknologi hijau ini. Melaka mula menggunakan bas elektrik untuk mengangkut penumpang di sekatan bandaraya. Layari laman web dan imbas kod QR untuk mengetahui lebih lanjut di buku teks surat 67.